Salam sejahtera, selamat datang ke podcast Cerita Dulu Sikit. Kau dengar dulu baru kau tahu. Jadi, hari ini saya bersama dengan seorang figura yang hebat. Tapi sebelum saya cerita siapa figura ini, baik saya memperkenalkan diri saya dulu. Sebab saya yakin dan percaya kawan-kawan di luar ni, penonton pun mau tahu siapa saya. Sebab saya yakin semua orang sudah tahu siapa orang yang di sebelahnya. Jadi saya Tim Guan Rong ataupun lebih dikenali sebagai Guan Rong ataupun Chin. Banyak kawan panggil saya. Dan saya merupakan pelajar Fakulti Undang-Undang Universiti Kebangsaan Malaysia. Hari ini bersama saya adalah seorang figura yang sangat hebat macam saya cakap tadi, iaitu Datuk Seri Panglima Wilfred Madius Tanor, bekas Menteri Sains Teknologi di peringkat Persekutuan dan juga merupakan bekas Timbalan Ketua Menteri Sabah. Dan juga baru-baru ini beliau juga merupakan bekas pengurusi kepada Sabah Electricity, dan ini merupakan ahli parlimen Toran sebagai orang Toran, sebagai orang Tampar-Rodi. Dan selalu juga nampak Datuk selalu turun Tampar-Rodi, turun kawasan, tengok keadaan, dan sebagai rakyat Tampar-Rodi, itu yang saya perasan lah. Mungkin Datuk boleh cerita sikit buku apa ni Datuk? Macam Okey, ini adalah ringkasan kepada Rancangan Malaysia ke-13, iaitu satu rancangan yang telah dibentangkan di Dewan Rakyat di Parlimen pada Khamis yang lalu. Dan ini adalah rancangan Malaysia yang sudah ke-13, yaitu rancangan Malaysia untuk tahun 2026 hingga tahun 2030. Jadi kita sebagai sebuah negara yang merdeka sudah pun mengamalkan rancangan 5 tahun bermula daripada tahun 1965. Jadi tahun 1965 hingga tahun 70 itu rancangan Malaysia yang pertama. Jadi sekarang tahun 2026 hingga tahun 2030 itu rancangan Malaysia ke-13. Jadi itu ada 12 rancangan Malaysia yang sekarang kita mau masuk rancangan Malaysia ke-13 bermula pada tahun mendatang. Faham? Kau tengok, saya belum lagi explain cerita pasal tajuk. Datuk sudah bagi hint apa tajuk kita hari ini. Jadi memandangkan Datuk sudah pegang buku Rancangan Malaysia ke-13. Itulah tajuk kita pada podcast episod pertama, iaitu berkaitan dengan Rancangan Malaysia ke-13 yang mengakumi perancangan di Malaysia daripada tahun 2026 sampai 2030. Itulah topik yang kita akan bincangkan hari ini. Jadi saya yakin aku percaya mungkin bukan semua orang pernah dengar apa itu Rancangan Malaysia ke-13 Datuk. Datuk boleh cerita sikit dulu berkaitan dengan Rancangan Malaysia ke-13 ini. Apakah Rancangan Malaysia ke-13 ini secara detail lah? Sebab tadi Datuk bagi hint sikit-sikit saja. Saya aku mau dengar juga Datuk. Okey. Apabila disebut rancangan Malaysia, pelbagai kumpulan dalam masyarakat mempunyai pandangan yang berlainan. Tapi sebenarnya rancangan Malaysia bila dibentangkan di Parlimen, dia bukan ada scenario project. Pembentangan di Parlimen itu cumanya meletakkan apa dia punya dasar-dasar, apa keutamaan-keutamaan dalam rancangan itu. Jadi pada kali ini dalam rancangan Malaysia ke-13 ini temanya melakar semula pembangunan, melakar semula. Mana dia ini satu reformasi pembangunan lah, itu yang pertama. Yang kedua, 3 dia punya intipati utama, 3 intipati. Di dalam buku ini disebut menaikkan ceiling. Apabila dia sebut menaikkan ceiling, maksud dia di sana ialah menaikkan Malaysia ini, pembangunan Malaysia ini, image Malaysia ini ke satu tahap lagi. Dan dia punya sasaran dalam buku ini ialah Malaysia akan mau jadi ekonomi yang ke-30 terbesar di dunia. Itu sasaran dia dari segi nombor 30. Okay? Kemudian yang menaikkan lantai di sana maksud dia ialah taraf hidup rakyat, kesejahteraan rakyat itu mau ditingkatkan, mau dinaikkan. Okey, itu termasuk hal-hal gaji dan sebagainya. Sebagai contoh sekarang ini gaji minimal rakyat Malaysia 1,700. Itu sudah naik dulu, baru kita bermula daripada 1,000 kan, 1,000 malah bermula dari 800.
berapa 1.200, sekarang 1.700 ya, gaji minima. Mana dia kalau gaji tidak mengikuti gaji minima itu harus ada kesalahan karena itu. Oke, untuk ke situ mana dia untuk menaikkan itu, mana dia dari segi kepakaran, dari segi skill pekerja itu harus ditingkatkan. Artinya berilmu sudahlah. Itu berarti bahwa graduan-graduan kita akan mendapat peluang pekerjaan lah di sini. Okay. Bagaimana graduan-graduan yang berilmu ini, berketerampilan ini, berskill ini, kemahiran dapat pekerjaan di sana dengan cara menilai tambah apa kita punya penghasilan sekarang. Contoh dia, kita ambil contoh di Malaysia ini antara sektor pembuatan yang hebat di Malaysia ialah sektor elektronik dan elektrikal, yaitu semiconductor. Iya benar. Iya inilah. Oke. Kita punya nilai ekspor dalam ini melebihi 400 bilion. Begitu itulah. Oke. Jadi setakat ini kita mengeluarkan dia punya chip saja. Jadi kalau mau tingkatkan lagi kita mengeluarkan produk itu. Jadi contoh dia, kita ambil cermin mata. Jadi cermin mata ini, gue contoh lah kan cermin mata, kita boleh letakkan chips, nano chips di sini. Okay? Nano chip. Kalau sudah nampak ini di Pulau Pinang. Jadi sekarang ini chip-chip itu kita di sini, tetapi apabila hasilnya produk begini terpaksa diekspor ke US. Di US baru dia begini. Jadi apa yang mau dibuat oleh Malaysia ialah supaya kita boleh hasilkan seperti chip lah. Chip sudah ada, tinggal kita membuat, tapi saya ingatkan produk begini belum di Joko Jati. Begini. Jadi ada sudah nilai tambah dia. The complexity of making this product has to be there. Jadi itulah yang mau apa yang kita katakan, dengan kita menaikkan dia punya lantai kan, menaikkan lantai mana dia pajakan kita akan meningkat karena kemampuan kita di sana dan gaji pun naik. Itu yang kedua. Yang paling penting dalam proses itu ialah apa yang dikatakan meningkatkan integriti dalam tata kelola sistem penyampaian kerajaan. Oke, sistem penyampaian kerajaan artinya perkhidmatan awam. Oke, jadi integriti mana dia, jangan lagi ada rasuah dan sebagainya lah. Jadi bagaimana ini ditangani? Dia dapat ditangani dengan mengurangkan interface di antara kaki tangan dengan pelanggan. Oke. So, caranya bagaimana? Pendigitalan lah. Bila kita gunakan digital, jadi tidak perlu lagi jumpa dengan pegawainya. Bila kita jumpa, jadi insiden Tidak boleh bagi cash. ada boleh lagi beratur. Dah boleh beratur sudah, digital sudah. Semua ada konten. Digital sudah, dari pendigitalan. Jadi akan ada pendigitalan yang lebih hebat lagi. Dipertingkatkan pendigitalan dalam sistem urus tabir kerajaan, tata kelola dia. Okay? Ini bukan berarti bahwa pegawai-pegawai itu tidak lagi dilihat dengan handle dari segi dia punya integriti. Integriti mesti ditingkatkan. Dan sebenarnya hari ini pelbagai teknologi. Sebagai contoh, teknologi psikometrik untuk melihat kesesuaian seseorang pegawai untuk dalam satu kedudukan. Saya sitting. Banyak teknologi yang boleh dipakai. Secara jadi itu yang penting ya dalam tata kelola. Oke. Saya ada sedikit lah dalam mana ini. Ramai yang tidak tahu bahwa apabila kita bercerita tentang sistem penyampaian kerjaan, kita ada beberapa peringkat. Yang peringkat pertamanya ialah persekutuan. Yang daripada Putrajaya kan persekutuan. Lepas itu kita masuk ke negeri-negeri dan wilayah-wilayah. Oke. Apabila kita pergi negeri-negeri dan wilayah, ada 4 jenis lah. 4 jenis. Kumpulan pertama, saya boleh lihat dia apa yang kita panggil the street settlement. Pulau Pinang dengan mereka. Oke. Jadi Pulau Pinang dia punya eksekutif, kota eksekutif dia kata menteri, Melaka pun kata menteri. Ada dia punya PYT. Oke. Semua kaki tangan di sana adalah kaki tangan yang dilantik oleh negeri Pulau Pinang, negeri Melaka.
bukan persekutuan. Nah, itu kumpulan pertama. Digaji oleh kerajaan sendiri ya. Kerajaan Melaka, kerajaan Totunan. Kumpulan kedua ialah kita panggil dia The Unfederated Malay State. Johor, Terengganu, Kelantan, Kedah, Perlis. Semua kaki tangan dia dilantik oleh negeri masing-masing. Bermula dia punya setiausaha kerja negeri dan gaji. Right. Yang ketiga dia The Federated Malay State. Federated Malay State adalah Selangor, Perak, Negeri Sembilan, Pahang. Ini terbaik dulu dalam sejarah. Semua kaki masih lagi nih, masih sekarang masih. Jadi semua dia punya kaki tangan adalah kaki tangan persekutuan, digaji oleh persekutuan. Oke. Kemudian kumpulan yang keempat adalah Sabah dan Sarawak, wilayah Sabah dan Sarawak. Wilayah Sabah dan Sarawak, semua kaki tangan dia itu adalah dilantik oleh kerajaan Sabah, kerajaan Sarawak masing-masing. Ya. Jadi ini berarti bahwa kalau yang Federated Malay State mereka terlatih sebab mereka adalah yang dia punya ketua itu pegawai tabir dan diplomat hidung. Mereka terlatih daripada intan. Tetapi yang tiga lagi ini masing-masing punya latihan. Jadi apabila kita cerita soal tata kelola, kemampuan dia, keupayaan dia, berlena. Saya cerita ini sebab bila kita ke Sabah, cukup. Di situlah dia punya masalah. Nah, ada isu. Di sana cabarannya sebab bermula daripada setiausaha kerajaan negeri sampailah ke ADO sebagai contoh ini. Dia terlatih karena dia macam PTD punya cara apa itu. Jadi kalau dia persekutuan, dia terpandu dengan dasar-dasar persekutuan. Ada dasar-dasar dia. Ada dasar dia, ada strategi dia, ada program dia, baru projek. Ya. Jadi kita sangat prihatin sebab apabila kita sampai ke Sabah, sebagai contoh lah dalam rancangan Malaysia ke-12 yang lalu, banyak projek sakit di Sabah. Itu dah temu video dah. Banyak projek sakit, banyak projek yang mengalami extension of time, EOT, extension of time. Ada yang sampai EOT sampai 10. Tambah sekali. Dan yang paling teruk, ada proyek yang dalam rancangan Malaysia ke-10 sampai sekarang belum bermula. Jadi memang ada cabaran dari segi tata kelola, ada masalah dari segi urus tabir yang di sini dia punya isu lah. Betul. Itu satu di peringkat negeri. Kalau kita masuk di peringkat daerah lagi, lepas itu kita masuk lagi di peringkat kampung, di sana lagi lah banyak lagi dia punya usul dari segi sistem penyampaian dia. Oke, sama ada dari segi sistem penyampaian pelaksanaan ataupun dari segi maklum balas untuk mengetahui keutamaan proyek pembangunan yang berimpak tinggi yang diperlukan satu kampung, satu kawasan. Nah, itu lagi betulnya. So, dengan lain perkataan, bila kita tengok tata kelola tadi, kerajaan persekutuan yang pertama, peringkat kerajaan persekutuan, lepas itu kerajaan negeri, kan? Dan wilayah seperti Sabah dan Sarawak. Lepas itu peringkat daerah. Lepas daerah, kampung. Jadi orang bilang dia 4 tiers of government. Dia 4 tiers. Pertama, kedua, ketiga. Dan setiap ini semua adalah kerajaan. Tapi yang tier pertama, kerajaan persekutuan, kita boleh nampak kok. Tier pertama boleh nampak. Pejabat Perdana Menteri atau Deputi dia nampak, boleh nampak bangunan dia apa semua. Kerajaan negeri pun tak nampak PPN di sana letak Perdana Ketua Menteri. Daerah pun kita nampak. Kita nampak urus dia pejabat daerah. Tapi bila kita sampai kampung, di mana kerajaan kepentingan? Mana? Tidak nampak. Tidak ada pejabat dia. Di mana? Siapa ketua kerajaan di peringkat kampung? Jadi biasanya JKK, tapi tiada tempat. Tiada tempat dia beroperasi, tiada pejabat dia. Jadi itu pun satu tata kelola yang penting yang perlu dipertingkatkan. Dan tadi saya ada tertarik beberapa isu yang Datuk sebut dah. Tapi yang paling saya tertarik itu berkaitan dengan tata kelola dekat cabaran dekat kampung. Tapi itu nanti. Saya ulas sikit lah berkaitan dengan
tiga intipati utama yang tadi Datuk sebut tu, kaitan dengan menaikkan silin, menaikkan lantai. Berdua bagi saya macam seolah-olah dia memberi kebaikan dan juga manfaat kepada kami yang macam orang muda. Sebab sebelum ni saya dipahamkan kita ada satu dasar NIMP, National Industrial Master Plan tu. Saya rasa dia adalah kesinambungan dari RMK 13 ni. Saya tidak tahu tapi itu pandangan saya. Dia adalah kesinambungan daripada NIMP tu. Sebab melalui NIMP lah kita boleh nampak banyak kilang dibuat. Macam yang Datuk cerita tadi berkaitan dengan chips yang kita mau ekspor dari segi ENE, semiconductor semua tu, dia adalah daripada NIMP. Mungkin itu jugalah antara perkara yang kita kena beritahu di sebagai rakyat Malaysia, sebagai anak, lagi-lagi kita ni sebagai anak muda, walaupun saya pelajar undang-undang, tetapi bagi saya adalah penting untuk kita faham juga sama ada kita belajar ENE ataupun semiconductor, kita adalah faham sebab apa yang diorang buat sekarang ni berkaitan dengan NIMP ataupun Rancangan Malaysia ke-13, dia ada limpahan ekonominya terhadap semua rakyat Malaysia. Jadi itulah sedikit sebanyak yang saya ulas sikit. Tapi yang saya tertarik berkaitan Tapi ini yang bila disebut tadi itu apa ni Industrial Master Plan, Plan Induk Perindustrian. Memang betul dalam rancangan Malaysia yang ke-12 kita. Saya pun ada sedikit isu di sana lah. Bila dia buat di situ, kadang-kadang plan induk perindustrian itu bila sampai ke tingkat negeri, tentunya di Sabah, kadang-kadang tidak sampai dan kadang-kadang tidak diambil kira. Tidak diambil kira. Jadi itu satunya isu dalam rancangan Malaysia ke-13 ini. Begitu itu kita ada semiconductor punya national plan induk semiconductor. Tidak ada. Sangat jelas di sana, dan saya menyokong. Baru-baru saya mau melawat di Pulau Pinang dan saya nampak dan maksa menyokong begitu. Tapi bagaimana pula dengan taman-taman perindustrian di Sabah? Pelan untuk itu perhatian perhatian ya, itu satu. Yang kedua, kita sebut perindustrian. Kalau di lapangan, kalau di Sabah, semua orang cerita air macam mana, elektrik macam mana, jalan raya macam mana. sebut di penyakit tiga serangkai. Itu yang disebut. Jadi plan untuk itu, plan untuk itu yang perlu. Ada balance adalah Bukan lagi balance. Bagaimana kita menyelesaikan ini? Sebab ini adalah hal-hal negeri. Jadi air ada hal negeri. Lepas itu elektrik pun sekarang hal negeri tahu kalau Sabah sudah diturunkan daripada persekutuan. Section yang dibawa. Kemudian jalan-jalan raya yang bukan yang menuju ke taman-taman perindustrian ini, ada sebahagian daripadanya adalah jalan raya negeri. Jadi kemampuan kerajaan negeri untuk menyediakan peruntukan diperlukan ini sangat-sangat terhad. Sangat-sangat terhad, teman. Bukan kerajaan negeri tidak membuat, tapi keuangan peruntukan itu, hasil negeri itu terhad untuk menyelesaikan ini semua. Jadi macam kita ambil contoh air lahan. Air ini sangat penting untuk Sabah adalah membina loji rawatan air. Sebab daripada loji rawatan air itu dapat dari sumber air tanah. Tapi untuk membina loji rawatan ini perlukan nampangan, perlukan dia punya loji itu sendiri kan, dan dia ratusan juta, malah mau bilion. Kalian pangan itu bilion dan bilion. Mana kita mendapat? Sekarang ini yang dulu pun kita buat ini semua pun pinjaman, dipinjam dari persekutuan. Itu yang isu kita, kemungkinan kita. Memanglah dulu saya Menteri Perindustrian, saya pun sangat prihatin dengan perkara ini. Tetapi bila tengok hasil kita, duit kita yang ada, itu terhad sudah segi air lah. Sebab itu apabila kita melihat dalam rancangan ini hal-hal peruntukan, hal-hal sumber keuangan hasil dari Sabah
sangat penting untuk kita lihat. Setuju dengan yang tu. Tetapi saya tertarik lagi dengan tadi pasal tata kelola tu. Datu ada sebut berkaitan dengan 4 peringkat tu, peringkat kerajaan persekutuan, negeri, lepas tu daerah, and then masuk di bawah peringkat kampung. Saya tertarik berkaitan dengan saya ingin tahu lebih banyak berkaitan dengan peringkat kampung tu. Apa yang saya tahu ni, peringkat kampung macam Datu cakap tadi, kalau kita timur peringkat persekutuan, dia ada Putrajaya, ada Fakultas Diraja. Lepas tu kerajaan negeri pula ada PPNS, ada Pusat Pentadbiran Semua Kementerian, dia ada ofis sendiri. Sampai pejabat daerah pun ada zakat tanpa ruli, ada pejabat setia tanpa ruli. ADO ada ofis dia, lepas tu kalau DO pun ada ofis, pegawai semua ada ofis. Tapi sampai ke peringkat kampung, contohlah ketua kampung pun, ketua kampung tidak ada ofis bah. Dulu saya tu nak ini saya bukti tiket pengalaman dia. Dulu saya mau masuk uni, saya minta sign dokumen lah daripada ketua kampung. Saya call lah tanya ketua kampung tanpa ruli. Sekali mau sign dokumen ada rumah saja. So tidak ada office. Lepas tu bagi saya, sebenarnya kita boleh memperkasakan lagi ketua kampung ataupun kerajaan di peringkat kampung ni lah orang cakap. Mungkin Datuk boleh ceritakan sikit apa yang Datuk ingin sampaikan ataupun idea Datuk lah untuk kita memperkasakan lagi kerajaan di peringkat kampung. Terima kasih Guanto. Saya ini sesuatu yang terlalu dekat dengan hati saya. Setelah 5 penggal sebagai ahli parlimen, saya sangat terbeban dengan berbagai permohonan pribadi daripada kampung. Semua pun tulis surat kepada ahli parlimen, Pragu Bakirata. Jadi persoalannya, kenapa surat ini tidak boleh disatukan dari permohonan itu daripada GKK ataupun daripada ketua kampung? Kenapa yang dividing? Di sana kita boleh lihat yang GKK menghadapi cabaran, ketua kampung menghadapi cabaran. Jadi sebagai ahli parlimen yang tidak terlibat dalam hal-hal pelantikan GKP, apabila memperkasakan GKP atau dan ketua kampung, maka saya sendiri pun memikirkan ini sesuatu yang sangat difficult, sangat penting. Jadi pusat khidmat parlimenturan kita telah mengambil inisiatif. Kita sendiri telah membina. Lalu di Tamparuli saja sudah ada 4 bangunan pusat pentadbiran pembangunan kampung. Jadi kita sudah siap di Kampung Lapai, kita sudah siap di Kampung Tenggilan, kita sudah siap di Kampung Somodan, dan kita sudah siap di Kampung Kapak. Jadi ada dia punya pejabat pengurus JKK, ada pejabat setiausaha JKK, dan ada bilik gerakan. Lepas itu ketua kampung ada dia punya pejabat ketua kampung, ada juga bilik sulit untuk ketua kampung di mana dia boleh simpan perkara-perkara yang sulit. Contohnya putusan kehakiman dalam pembicaraan di kampung, dan yang bertulis yang simpan dalam kabinet yang tidak boleh dicuri lah, begitu. Dan ada bilik bicaranya, jam dulu mahkamah undang-undang. Jadi kalau contoh di Tenggilan sekarang ada satu bangunan mahkamah di sana. Semua ketua kampung pergi sana, berkumpul orang di sana. Sedangkan banyak kampung, jadi di peringkat kampung dan di bawah sana, ya. Tapi di peringkat kampung itu kita mau juga dipertingkatkan dia punya keupayaan, contohnya supaya ketua kampung itu bolehlah memberi pelayanan sehingga akan membuat written judgment. Jadi penghakiman dia itu bertulis. Apabila dia bertulis, jadi pihak yang terlibat, keluarga itu mengambil salinan dia, jadi dia boleh gunakan dalam apa urusan lah. Sekarang ini dia punya keputusan semua pun lisan, secara lisan. Jadi kalau ada urusan yang penting begini, yang pertama sekali yang dispute ke begitu, kontrak, penampilan kontrak, kalau dia bertulis ke mana? Oke. Dari kemampuan itu mana dia ketua kampung itu mampu lah. Ada sudah digital sedikit lah, maju sedikit lah. Pas boleh disimpan begitu kan. Itu menitan juga. Lepas itu dari segi penghakiman dia itu hendaklah berasas kepada undang-undang tika ada orang adat. Jadi memang sudah ada nekman adat istiadat yang bertulis sekarang. Ya ada sudah begitu. Pemungkuan. Jadi perlu dipertingkatkan. Keupayaan
ketua-ketua kampung pun perlu dipertingkatkan sudah. Oke. Begitu juga dengan itu JKK. Jadi JKK sekarang dia bilang pikan. Jadi kadang-kadang dia berkhidmat pada rakyat kah, berkhidmat pada siapa? Tidak jelas. Dan apa yang kita terima dari surat-surat daripada JKK sekarang ini, semua pun permohonan proyek sedang diberi. Seolah-olah JKK itu mau tempat memohon proyek juga, dia memohon proyek itu saja dan tempat dan proyek. Sedangkan sebenarnya di kampung itu seharusnya ada yang begini, rancangan 5 tahun kampung, meningkat kampung. Jadi contohnya yang saya sudah siap membina kampung Lapai lah, yang bina Jadi rancangan kampung Lapai yang pertama 5 tahun loh. Oke. Jadi dalam 5 tahun itu sebagai contoh lah, kalau kita mau ikutin nih, ya rencana Malaysia ke-13 ini setibanya tahun 2030 ekonomi Malaysia adalah ekonomi yang nomor ke-30 di dunia, terbesar di dunia. Jadi kalau kampung Lapai macam mana? Pada KPK itu 5 tahun daripada sekarang dari segi ekonomi dia macam mana? Masihkah lagi ada yang miskin tegar? Oke, masihkah lagi ada pelajar-pelajar yang tidak sampai ke tingkatan 5? Jadi saya harus mendekatkan sumber-sumber pekerjaannya dan sebagainya. Jadi keupayaan di peringkat kampung itu untuk menghasilkan rancangan pembangunan 5 tahun itu sangat kritikal dan rancangan yang betul seperti ini. Oke. Ini berarti bukan JKK sebagai sebuah kerajaan di peringkat kampung, tetapi community itu harus terlibat, ketua-ketua keluarga dan sebagainya, sebab status kampung pun penting. Sebagai contoh di Kamparuli, lebih 10 buah kampung berstatus padang rabit, atau dia tinggal dalam hutan simpan kelas 4, begitu. Jadi belum lagi selesai. Jadi apabila dia telah selesai status kampung itu, rumah-rumah yang dibina di sana adalah dianggap rumah-rumah yang menceroboh. Dan kalau ada di kalangan penduduk kampung yang mempunyai ITX sebagai contoh, dia tidak boleh keluarkan IPF dia untuk membaiki rumah atau membina rumah, sebab dia tidak ada nomor GZ di kampung itu, dan itu bukan geran karena dia. Jadi sebab itu begitu kritikal yang kampung-kampung ini, status kampung itu dapat diselesaikan sehingga kan kampung itu mempunyai status kampung reserve yang diluluskan oleh KYK. Kemudian tempat-tempat contohnya perkuburan. Jadi mau jelas dari segi berbagai agama, ada Muslimnya, ada Kristennya dengan berbagai gereja dan kemabun teratur. Kemudian dalam hal-hal yang padang rabut sebagai contoh, ini ada kaitan dengan agensi kerja seperti Jabatan Bitarimun. Semua ini perlu diselesaikan, dan untuk menyelesaikan ini peringkat kemampuan JKK itu untuk menyelesaikan itu. Sebab itu tata kelola kerajaan kampung peringkat JKK itu sangat penting di bawah. Dan dalam padaan itu jangan lagi ada yang bercelaru. Macam sekarang bercelaru. Kita ada JKK, Jawatan Kuasa Keselamatan dan Kemudian Kampung, yang ditubuhkan menggunakan puncak kuasa, yaitu Ordinan Pentadbiran Luar Bandar. Ordinan Pentadbiran Luar Bandar itu puncak kuasa dan itu melantik, itu menubuhkan JKK. Pada tiba-tiba ada JKDN, Jawatan Kuasa Kemajuan dalam kampung. Siapa datang dulu? Tiba-tiba diumum. Di barang baru lah. Ini barang baru. Saya itu sebab di Dewan Rakyat saya membantah. Saya cakap, dari mana puncak kuasa kamu dapat untuk menubuhkan ini? Kalau tidak puncak kuasa, macam mana dia diberi allowance dan sebagainya? Yang diwar-warkan akan diberi allowance. Dari mana datang? Jadi tidak payah ada kecelaruan seperti ini, kan? Biar dia satu saja JKK,
JKK yang ditubuhkan mengikut lunas undang-undang yang teratur supaya dia boleh berfungsi sebagai sebuah kerajaan di peringkat kampung dengan tata kelola yang baik. Begitu. Tapi betul lah Gondrong, yang sangat penting itu mesti dia ada bangunan, ada pejabat deh, tempat bekerja di sana. Jadi dia punya community kampung, rakyat di kampung pun tahu di mana dia mau jumpa. Jumpa ketua kampung, tempat job. Janganlah file-file tadi bawa di rumah. Nanti hilang. Kalau palis-palis itu rumah terbakaran sama mana? Begitu kan. Ataupun nanti bila dia bertukar, banjir atau bertukar, itu file dia mau kasih serah. Jadi tiadalah dia punya apa nih sejak tabiran dia apa yang tertutup tidak tahu lah dia sebab dia tidak serahkan file gitu. Okay, kita beres sebentar sebelum kita bersama lagi. Oke, cerita dulu sikit. Kau dengar dulu, baru kau tahu. Oke, kita bertemu lagi dalam podcast Cerita Dulu Sikit. Kau dengar dulu, baru kau tahu. Tadi kita sudah cerita berkaitan dengan RMK 13. Lepas tu secara detailnya kita ada cerita lah beberapa perkara berkaitan dengan contoh dia tiga intipati utama dalam RMK 13. Lepas tu berkaitan dengan tata kelola. Lepas tu satu kali dengan yang satu cerita tadi berkaitan dengan pembangunan di peringkat kampung ya, berkaitan dengan kerajaan tempatan. Okey, itu sudah selesai. Sekarang saya mau tanya lagi soalan berkaitan dengan RMK 13 juga. Sebab topik kita hari ini memang fully about RMK 13. Jadi soalan yang seterusnya adalah berkaitan dengan Sabah lah Datuk. So, kita pun orang Sabah, Datuk pun nak jumpa di orang mewakili Sabah. Mungkin Datuk boleh cerita sikit dulu. Kita jangan cerita banyak, kita cerita sikit dulu sebab nanti Datuk mau berbahas lagi kan dekat Parlimen. Kita cerita sikit dulu berkaitan dengan apa yang Datuk nampak berkaitan dengan kesan RMK 13 ni kepada Sabah, mungkin dari segi pembangunan dia. Okey, di antara yang menarik dalam rancangan Malaysia ke-13 ini, sebenarnya ini disebut dalam semua rancangan Malaysia dari dulu sampai sekarang, iaitu untuk menyeimbangkan pembangunan wilayah. Okey, jadi semua kita tahu tentang jurang perbezaan pembangunan di antara semenanjung wilayah Sabah dan Sarawak dari dulu lagi, ya. Dan semua malah disebut pada kali ini sebut lagi bagaimana kita menyeimbangkan pembangunan wilayah di Sabah. Jadi untuk menyeimbangkan pembangunan wilayah ini, satu ialah dari segi kerancakan pelaburan. Bagaimana kita boleh menarik pelaburan ke Sabah? Supaya dengan pelaburan itu adalah sumber-sumber pekerjaan, ada sumber perniagaan dan sebagainya. Okay. Jadi kita banyak cabaran untuk menarik pelaburan. Dari segi hala tuju, dari segi infra itu sudah dimulakan. Kita ada Taman Perlintasan Kota Kinabalu sebagai satu destinasi pelaburan untuk sektor pembuatan. Kita ada Taman perindustrian oil and gas di Sepitang. Lepas tu kita ada Pio Hasil Hadatu sebagai destinasi pelaburan. Cabaran utama kita ialah dari segi infra asas, bakalan elektrik, bakalan air. Jadi yang ditanya oleh rakyat selama ini, kenapa sudah sekian lama kita belum selesai kan? Dan kenapa rancangan kerjaan? Jadi ini yang sangat penting yang kita mau pikirkan dari segi air sebagai contoh. Cabaran utama kita ialah sumber air. Sumber air tidak cukup. Sekarang ini dia punya reserve margin negatif 11%. Mana kita kekurangan air negatif 11%. Tambah lagi dan NRW lebih kurang 56% atau 60% juga. 60% kurang begitulah. Okey. Jadi pertanyaan dia lah, kenapa perkara ini tidak ditangani dari dulu sampai sekarang? Sebenarnya ada rancangan. Kita semua rakyat tahu ada Kaiduan Dam dicadangkan. Kaiduan Dam itu boleh mengeluarkan sampai 1.000 juta liter sehari. Okey, Kaiduan Dam. Tetapi ya,
Dia sudah lama ini rancangan ini, tapi dibantah, kan? Dibantah. Rakyat membantah. Jadi bila dibantah, oke, daripada kaiduan dam, kerajaan yang lepas dia turunkan, dia menjadi papar dam, ampangan papar. Oh, Pergi ampangan papar, ada bantahan-bantahan sampai sekarang, gitu ya. Jadi arti dia, hari ini rakyat merana masih dalam keadaan catuan bakalan air karena rancangan yang telah dirancang oleh kerajaan dibantah. Oke. Sama lah dengan dulu ampangan Babagon Dam sebagai sumber air. Dia juga dibantah. Tapi walau dibantah diteruskan juga. Hari ini dengan adanya Babagon Dam di Penampang, Kutatan dan sebagainya dapat air. Begitu juga di Sarawak dengan Bakundan yang hari ini boleh menjana elektrik sampai 2.400 megawatt. Sampai berekspor bagi kita lagi. Boleh, ya. Jadi dibantah seluruh negara, bukan di Sarawak saja yang tanda tangan dulu yang membantah dam itu, tapi diteruskan. Oke, jadi mana di sini kita akan pikir, kita akan tuju bersama seluruh rakyat yang pikir rancangan dibuat tapi dibantah. Itulah Guanro sebagai seorang mahasiswa. Saya pun kesian juga dengan pelajar-pelajar di OMS yang kekurangan masalah air kan. Tapi pelajar-pelajar, mahasiswa, kita pun sama-sama mau pikir bagaimana, apa pandangan kita terhadap rancangan ampangan Taiduan atau ampangan di papan anggota. Kita sokong atau tidak mau sokong. Sebab tanpa itu, ini sumber air. Dia punya reserve margin tetap negatif tanpa dibuat. Itu kita sama-sama pikirkan. Ya. Begitu juga dalam bakalan elektrik. Suatu ketika dahulu ada rancangan, malah sudah tinggal membuat lagi 300 megawatt dengan menggunakan arang batu di Lahadatu. Mau jalan sudah, tapi dibantah. Akhirnya kerajaan batalkan. Sudah dibatalkan, kita kekurangan 300 megawatt. Jadi macam sekarang ini dalam keadaan kita ini dalam keadaan cakupan bakal elektrik sebab tidak cukup penjanaan. Jadi mau salahkan siapa? Dan mau salahkan siapa? Sama juga dengan kita keadaan di Tamparulila di Tuaran ini. Kita ada 10 buah kampung sepanjang Jalan Ranau, dari Bertamparuli Jalan Ranau sampai ke Bongol yang meliputi lebih kurang 20 buah kampung. Kerajaan sudah luluskan peruntukan lebih 100 juta. Oke, untuk bakalan air bersih dan terawat. Sumber airnya diambil daripada Sungai Kadamayan, terletak di Kampung Bundupaka. Kampung Bundupaka dan Kampung Tembetun dan Kampung Lingkubang di Kadamayan telah membuat memorandum bantahan pada kerajaan. Jadi terhentilah proyek tiap jalan. Jadi kasihanlah yang 10 buah sekolah itu, sekolah rendah, tidak dapat bakalan air bersih. Kasihanlah itu 20 buah kampung. Sekarang musim kemarau, sepanjang Jalan Ranau tidak ada bakalan air sebab dibantah. Jadi bukan kerajaan tidak merancang, dia merancang. Peruntukan disediakan, tapi dibantah macam mana? Macam mana lagi? Jadi ini yang perlu kita timbangkan. Mana dia kalau tidak tahu apa? Kalau tidak tahu apa? Kalau tidak tahu apa? Tanya apa? Kalau tidak tahu tanya. Yang saya penyelesaian. Nah, jadi mana dia? Penyelesaiannya sebenarnya sama-sama di tangan kita. Sama-sama di tangan kita. Rakyat dan juga kerajaan. Oke, sama-sama di tangan kita. Jadi itu. Kemudahan asas seperti ini, air, elektrik sangat-sangat penting. Kemudian dalam hal logistik, saya dulu pengurusi POIC Lahadatu. Baru mau dapat dia punya legal landing place untuk pelabuhan POIC. Mengambil sampai hampir 10 tahun. Sebab membantahnya agensi kerajaan juga. Ini pelabuhan Sabah. Pelabuhan Sabah. Dia mau juga sebab ini macam-macam. Sehingga kan saya terpaksa, saya orang menteri, saya menteri perindustrian, terpaksa saya jadi pengurusi sendiri untuk menyelesaikan perkara itu. Syukur kita dapat selesaikan. Hari ini sudah dapat ke legal landing place ya di Lahadatu. Cumanya sekarang untuk merancangkan pembangunan di sana perlu beberapa yang perlu dibuat di sana. Nah, kita mempelajari apa yang telah berlaku di Pulau Pinang. Kenapa di Pulau Pinang ini
telah menjadi satu destinasi pelaburan untuk elektronik dan electrical E&E ataupun semiconductors, karena di tempat itu Bayan Lepas telah diisytiharkan sebagai free trade zone. Di Lahadatul sekarang pun sudah mau diisytiharkan free trade zone atau free zone. Oke. Tapi mau supaya dia berjaya, Lahadatul, lapangan terbang Lahadatul itu perlu ditingkatkan. Sekarang ini sebenarnya lapangan terbang Lahadatul dengan dia punya apa yang tinggi itu? Yang tahu. Dia punya tahu. Itu sudah lihat tuh. Sudah lihat. Kalau ingat terlalu rendah lah. Jadi perlu ditingkatkan, dan saya dipahamkan kerajaan Sabah sudah punya perancangan apa semua, sudah pun diantar kepada Kementerian Pengangkutan Persekutuan. Kita berharap ini semua dipercepatkan lah. Sebab dengan itu nanti dan ada free trade zone di Lahadatul, kita tariklah pelabur yang berfokus lah, macam kalau Pulau Pinang dia semiconductor saja di bawah. 8 syarikat gergasi dipanggil dia ada X Samurai pada tahun 70, tahun 71. 8 syarikat daripada Jerman, daripada Jepun, daripada Amerika. Macam Intel, itu HP itu semua tu. Kalau yang di Lahadatul kita cadangkan supaya dia yang berasaskan pada bioteknologi. Carilah giant bioteknologi di dunia ini. Jemput dia datang ke sana, dan kalau ini sudah free trade zone, boleh. Contoh dia disandung di China, Weihai, satu tempat dipanggil Weihai, di mana dia punya infra itu untuk cold storage apa semua, untuk ikan semua di sana. Jadi bolehlah yang giant company bolehlah dia pergi melabur di sana. Macam satu hub dah. Hub, dan it's a free trade zone, mana dia tak perlu itu cukai. Cukai dia ada demi sistem sana lah, dipermudahkan urusan. Jadi Sabah perlu itu, dan kita berharap dalam rancangan Malaysia ke 13 ini perkara itu diangkat dan diberi tumpuan. Sebab di Semenanjung dari segi integrasi ekonomi sebagai contoh, Negeri Sembilan dengan Selangor dinilai diintegrasikan begitu, tumpuan dia pembesarkan. Tapi kita di Sabah macam mana? Kita ada teman-teman perindustrian baru yang mau dibuat di Kota Belud, lepas itu di Sepitang, di Kimanis. Jadi dari segi logistik connectivity kita perlu logistik kereta api, jaringan kereta api sampai ke pelabuhan di Sepanggan, Pulau Tintu. Dari segi jalan-jalan raya itu perlu. Jadi barulah kita jadi tarikan. Tapi satu lagi yang paling penting, infra semua ada. Tapi satu lagi yang sangat-sangat penting ialah sumber manusia, bakat-bakat. Ada bakat-bakat. Apabila menteri yang mempromosikan Sabah sebagai destinasi pelaburan, dia ada satu senarai tong. Di Sabah inilah kami punya bakat-bakat yang berurusan begini. Yang ada dia punya kemahiran begini. Ini kami ada. Jadi sebab itulah dalam rancangan Malaysia ke-13 ini antara yang ditekankan ialah STEM, pendidikan STEM. Bagaimana kita dapat mencapai dasar kerajaan, yaitu 60% daripada pelajar-pelajar hendak mengambil STEM. Jadi kita di Sabah kita mau promosi juga. Ibu-ibu bapa mesti promosi. Kita mesti tingkatkan bukan lagi hormat guru-guru dalam STEM ini. Pada saya lah, kalau dia terlatih, masih naik gaji dia. Beri insentif supaya dia lebih menarik, lebih ramai yang mengambil mata pelajaran STEM ini. Sebab kalau kita tidak dapat menyediakan bakat-bakat ini, labur pun tidak mau datang. So, kok ada orang ambil ini kan? Macam di Pulau Pinang yang dalam electrical semua ini kan, dia mau mereka yang berkelulusan engineer apa semua tu, dia mau tengok adakah ini. Jadi itu yang perlu. Tapi ini chicken and egg situation, mana yang duluan? Ada tempat kerja dulu baru kau buat, ataupun kita lahirkan, sediakan kita punya talent baru tarik. Tapi kita ambil contoh macam di KKP, dia tarik ini pelabur dalam pembuatan
solar panel. Solar panel Daku. Ya, tubing itu dia tarik. Jadi dia bawa dulu engineer pada China, gini. Jadi ini yang engineer yang sini itu dia sini, lepas itu bawa orang tempatan yang mau anda stabilan gitu. Tapi kita mesti sediakan. Kena prepare, kita kena prepare lah di Sabah ini. Sebab itu semua ada kaitan lah, macam sekarang dasar pendidikan, kita punya akta pendidikan pun dipindah minggu lepas, di mana dibuat mandatory kepada semua pelajar, semua penduduk yang mesti sampai ke tingkatan tingkatan 5 sampai SDM. Kalau tidak ada, ibu bapa akan kena hukum. Okey, tadi dengan isu yang tadi Datuk cakap berkaitan dengan STEM dan juga keboleh pasaran gaduan, sama ada kita di Sabah ni ada orang yang berkemandirian atau tidak. Saya masih ingat dulu waktu Datuk jadi Timbalan Kepala Menteri, Datuk pernah buat lancarkan satu macam satu agensi Sinik. Datuk masih ingat? Ya. Apa Creative Economy and Innovation Center dekat TKIP. Saya pun aktif juga lah join program diorang. Itu antara satu bagi saya merupakan salah satu dasar yang baik yang pernah Datuk buat sepanjang Datuk jadi Timbalan Kepala Menteri. Jadi itu sebenarnya bukan satu original idea daripada saya sebenarnya. Kita ambil daripada Korea. Di Korea ini setiap provinsi di Korea ada Sinik. Setiap. Jadi tujuan di sana ialah, dan yang sangat-sangat menarik itu ialah kalau kita ada mempunyai masalah practical problem, kita boleh bawa di pusat itu, okey. Lepas itu masalah itu kita farm out untuk berinovasi, mencari penyelesaian, dan penyelesaian itu dijadikan sebagai satu produk. Okey. Dan produk itu nanti dapat patent, boleh dikomersialkan. Jadi di Korea ini setiap tahun beribu-ribu produk baru hasil daripadanya. Jadi ini kita buat di KIT. Sekarang dia diletakkan di bawah Kementerian Sains dan Inovasi Sabah. Dulu di Kementerian Perindustrian. Tujuan kita letak di bawah Kementerian Perindustrian dulu sebab dia dalam ekosistem perindustrian di KIT. Mana dia kalau produk-produk yang dihasilkan itu mempercepatkan dia dikomersialkan, syarikat-syarikat sana boleh mengangkat dia dan dikomersialkan. Jangan tunggu ada sebuah syarikat baru untuk mengkomersialkan dia. Jadi saya pun gembira dia diteruskan, walaupun dia punya CEO yang saya sendiri pilih di Bianti itu. Sekarang jadi pengarah pengurusi Inscan CEO Inscan. Saya pun gembira lah dia sudah naik pangkat di sana, dia diangkat di sana. Tapi saya berharap Sinik ini dapat berterusan lah. Salah satu juga saya kongsi sikit pengalaman saya yang pernah saya buat dekat Sinik juga. Satu projek yang saya buat bersama dengan cikgu saya dari SNK, kawan-kawan saya SNK, yang projek apa tu, yang filter air dekat kapal. Kalau tu masih ingat, itu antara pertandingan yang kami pernah masuk di bawah pertandingan first batch pertandingan Innovaton yang pernah Kementerian Ekonomi bekerjasama dengan Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi. Diorang buat dekat Sabah, tapi kalau dulu mungkin tidak ada tempat, tapi disebabkan ada Sinik, jadi pertandingan tu buat dekat Sinik. So di dekat Sinik tu dia adalah banyak aset, ada banyak dia punya technical team yang boleh bantu kedua kementerian ni untuk menjayakan program. And then diorang pun nampak ada rupanya kami di peringkat Tampar ini ada satu tim student ni yang ada buat inovasi berkaitan dengan filter air yang boleh dipakai di peringkat kampung. Sebab macam Datuk cakap tadi, di banyak kampung dekat sepanjang jalan Tampar sampai Ranau tu adalah masalah air. Itulah sebabnya macam mana saya punya cikgu dan juga kawan-kawan saya, diorang dapat idea ni untuk buat nama satu produk filter tu. Lupa nama fullnya sebab lama sudah. Tapi itulah antara limpahan yang kami dapat disebabkan usaha yang dilakukan oleh Datuk sendiri. Saya ada nampak itu dan kita cuba laksanakan. Saya ambil daripada student kawan. Tapi apa yang saya dapati Guanrong ialah dia punya bahan-bahan itu perlu ditingkatkan.
jangan dia bertegar. Rokok setakat cat dia dulu. Dia bahan-bahan itu ditingkatkan supaya jangan dia bertegar, sebab ini adalah filter air yang akan dimakan. Jadi itu dia punya perlu Dia pasti ada penambahbaikan lagi. perbaikan. Jadi dia perlu diperbaiki. Satu lagi yang sangat menarik, kita buat dulu. Kita buat syntax dulu. Kita kerjasama dengan Lions Club. Kita bagi peruntukan waktu itu sangat menarik, yaitu satu gala untuk membungkus buah-buah yang tinggi, buah-buahan kan. Jadi ini kau punya mangga tak begitu karena diuk karena dokan. Jadi baru dibungkus. Tapi kau mau naik koko susah, tinggi. Jadi student yang buat gala itu dia boleh juluk begitu dan dia boleh press di bawah, begini, terbungkus. Dia bungkus habis dia punya buang gitu. Jadi saya tidak tahu apa jadi dengan dia punya inovasi itu, tapi satu inovasi yang sangat-sangat menarik, Punya simple tapi sebenarnya membantu dan dia punya inovasi itu boleh dikomersialkan. Dapat patent boleh dikomersialkan sebenarnya. Ya, saya rasa banyak sudah yang kita cerita, banyak sudah yang kita kupas berkaitan dengan RK13 sampailah cerita dengan kampung, berindak kampung sampai Tampawli berkaitan dengan STEM semua. Ada satu yang saya sebut, saya lupa tadi. Masih disebut di sini, yaitu untuk anak negeri Sabah. Oke, jadi selama ini di kerajaan persekutuan memperuntukkan sebanyak 100 juta ringgit untuk penyukatan tanah, perkhidmatan untuk hak tanah adat anak negeri Sabah yang dipanggil pantas itu. Nah, jadi apabila saya sebut di parlimen baru-baru ini, datanya di parlimen dan dijawab ya, sebab 100 juta itu dah habis. Dia laksana lebih kurang 60 lebih juta aja, ada lagi lebih begitu. Jadi banyak orang tidak paham apa ini pantas. Sebenarnya dia adalah satu pentadbiran perkhidmatan pentadbiran tanah adat Sabah. Jadi pantas kan. Jadi dalam perencanaan Malaysia ke-13 ini disebutkan anda akan diteruskan. Sebab sekarang saya ingat ratusan ribu sudah gerakan tanah yang dikeluarkan melalui pantas dan dia diteruskan. Dan apa yang penting di sini ialah keupayaan Jabatan Tanah dan Ukur untuk melaksanakan program yang lebih hebat lagi. Kaki tangannya dulu 60 orang, saya dipahamkan dikurangkan tinggal 40 lagi. Nah, malah kita punya penolong pemungut hasil tanah di Tuaran pun dulu dia dipentas, dikikin. Jadi mana dia? Apabila kerajaan persekutuan melaksanakan suatu beri peruntukan, dia perlu ada kerjasama yang erat dengan kerajaan negeri. Jadi kalau peruntukan 100 juta, kasih tambah lebih ke tanggal 60 supaya dia dapat laksanakan dengan baik. So untuk menyeimbangkan pembangunan di antara wilayah ini, Semenanjung dan Sabah ini, kerjasama di antara persekutuan dengan Sabah itu sangat-sangat penting lah. Ya, saya rasa kita sudah kan tambah lagi. Okey. Banyak sudah kita kepas, lepas tu tiba-tiba lagi Datuk tambah banyak, Datuk mau cakap tapi tidak apa, kita nantikan episod yang akan datang. Jadi saya rasa itu saja untuk episod ini. Nantikan episod akan datang dalam podcast Kita Dulu Sikit. Kau dengar dulu, baru kau tahu. Jumpa dalam episod akan datang.